Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. And a very good morning. Okay, we have a very good Saturday today. For today, I would like to use a mixture of language. Okay, in Malaysia, this is something that is quite common for some people to use dual languages. Okay, Bahasa Melayu and Bahasa Inggris. And today, okay, is the day where we want to hear or to listen to the voice of a teacher, okay, a physicist in fact, okay, who is Mr. Ng Heng Guan, who will tell his story about studying in UTM and how that experience shaped his career journey as a physics teacher. Okay. So for today, I would like to share also about the study programs in UTM, especially physics education, which is something that everyone maybe want to know. What is physics education in UTM? And what's the difference between physics education in UTM compared to other universities, for instance? So for that reason, okay, this is the second engagement, we call it a public engagement in 2022, because the last one we make it is in January. Okay, a very good response from those audience, not only in UTM, but also nationwide and even global. Okay, so for that reason, okay, I would like to introduce to our speaker, okay, Mr. Ng Heng Guan, okay, who will share with us his journey in UTM, and even he's the alumni of UTM since bachelor's degree back to 2020, something like that, if I'm not mistaken. And also now he just completed his study in UTM as a master's student. So this is the picture of Mr. Ng Heng Guan, okay, completed his master's degree in 2020, okay, just before the pandemic. Okay, so he's really a good student, okay, because he's a student of mine, okay, a master's student doing his mixed method or mixed mode program, okay, in physics education. He's now a physics teacher at a secondary school, SMK Convent Johor Bahru, one of the top school in Johor and even in the country. Okay. So I would like to introduce to you Mr. Ng Heng Guan, okay, for his appearance in this, let's say the show, okay, as he is, okay, Mr. Ng Heng Guan. I'm very happy to know that he's agreed to become the speaker of our session today. Okay, hari ini memang kita cuba untuk bersantai-santai, ya, berkongsi pengalaman, ya, untuk kita mendengarkan apakah yang pernah dilalui oleh cikgu, ya, cikgu Miss cikgu Ng Heng Guan, ya, seorang cikgu, yeah, yang sangat berdedikasi, okay, sangat popular, ya, saya boleh katakan sangat popular di Johor ini, ya, terutama ni di daerah Johor Bahru. Kalau kita dengar nama cikgu Ng Heng Guan ni, dah tak ada lain lah, itulah orang dia, itulah orang dia. Okey, kalau saya, tahun lepas mengikuti latihan ITISAS di sekolah, memang cikgu fizik definitely, surely akan kenal siapakah itu cikgu Ng Heng Guan. Okey, so saya rasakan itu satu pengenalan ringkas, ya, mengenai cikgu Ng Heng Guan. Okay. Dan pada hari ini, kita akan mendengarkan apakah sebenarnya yang akan dikongsikan oleh cikgu Ng Heng Guan sesuai dengan tema kita, Physics for All. Ya, apa benda Physics for All, ya? Fizik untuk semua. Oh, hebat, ya. Kita ingat fizik ni untuk orang apa? Luar biasa, ya. Bukan biasa-biasa, orang luar biasa. Tapi sebenarnya, sefaham saya dan Cikgu Ng pun mungkin bersetuju bahawa fizik ini sesuatu yang sangat dekat dengan kita. Ya, yeah, betul. Kalau kita nak dengar bagaimana yang dikatakan dekatnya fizik itu, mari kita dengarkan pengalaman dan ilmu, ya, coretan pengalaman yang dilalui oleh Cikgu Ng Heng Guan. Dengan ini, ya, saya persilakan Mr. Ng Heng Guan, ya, Cikgu Ng Heng Guan, untuk memberikan kata-kata, ya, nasihat-nasihat mungkin, okay, dan pengalaman beliau
termasuklah sewaktu menjadi pelajar di UTM sejak tahun bachelor's degree ya, undergrad lagi. 2004. Ya. Very super senior saya lah ni kiranya. Super senior, bukan senior, super senior. Okay, okay, silakan Cikgu Eng Hong Guan. Okay, terima kasih Dr. Hadi. Alright, very good morning to all. Okay, thanks for the invitation to share my experience with all of you for this morning. Okay, so maybe we can see, share my slide first before I can further introduce myself in detail so that you are more familiar regarding my experience. Okay, next slide, thank you. Okay, so just now the Lothar Hadi has introduced about my current status, which is I teaching in the SMK Infant Jesus Convent JB since 2019 September. Means that right after I graduate for my master degree, so I straight away deposting to this school, which is as Lothar Hadi just now mentioned, is one of the top schools. So actually this school is recognized by the KPM as a high performance school. So actually I start my service as teachers at Matap Sultan Abubakar English College JB. It's also one of the top school in our country lah. Okay, so start from the 2004 until 2017. Okay, so after that I have been transferred to the College Permata Pinta, which is now rebrand as a Genius School. And this school is specific for the gifted children, okay, which is all the IQ is higher than the normal students. So it's a quite a good experience for me. So maybe in future, if we have time, we can share more about this school. Okay. Then after that, I have been offered by the our Ministry of Education for my further study in master with under the scholarship. So really thank you to my supervisor, which is Dr. Hadi. Okay, give me the fully support. Okay, until that I can graduate on time, which is most important for all the students for the further study, either in a master or the PhD level. So actually we have the UST also helping us to target how to help the students to graduate on time, which is more important because according to my experience, once you delay, okay, you don't follow your track on what you plan, okay, actually you are having a big trouble. Okay, so that's why they are encouraging students to try to get the GOT, which is scheduled on time, so that everything that you will follow the trend, okay, then you will be able to get you on time. Okay, so next slide, thank you. Okay, so there's a little bit about my education background. So as mentioned, like the Lothar Hadi just now, actually I'm the my first degree is also at UTM, so under the Ijazah Sarjana Muda Science, Computer and also Education, specific in Physics. So the time I also under the MOE, which is a Ministry of Education scholarship. So and then after that, I continue for my study for master, which from the 2017 until 2019. Okay, and I think because of this master degree study, so it inspired me to continue chasing more knowledge. So that's why after graduate, I proceed to get another different qualifications as a teachers. So which is the latest one, I certified as a cybersecurity awareness educator. So recently I just got this. Okay, there's a have a short form we call it CCAS. It's a very new qualifications, which is we can follow the course, and this is the international qualifications. So same as well as the other two, okay, which is I also as a Google certified educator level 1 and level 2, and also Microsoft certified educator 2021. Right, so that is my other qualification than after my finish my master study. Okay, so next slide, thank you. Right, okay, so there is a little bit about my service, okay, as a teacher. So I start posting like what I mentioned just now, it start from 2004, and then after that I have been recognized by the KPM, which is a Ministry of Education, as a Guru Chemerlang Physics, from the year 2010.
until 2018. So this until 2018, because I have for my further master study, so that's why actually I finished at 2017 okay. And then stop at 2018 because of my service have got the time best, so I go to the next grade, okay, naik pangkat lah. So in bahasa, so DG48 until now. And I have been awarded for the Anugerah Perkhidmatan Cemerlang 2008 and 2015, okay. And then recently I have been selected, okay, as a pakar penuling, as a expert left for refer, okay, for subject physics in PVD JB, right. And actually I'm also one of the quite active speaker for the Pencerama Teknik Belajar Physics. I have been invited every year, I have been invited by the different school right around the Malaysia, okay, up to Selangor, Sabah also have, Sarawak also have, okay. Because now we can do it online, so that's why I have an opportunity to share my teachings and learning experience with the students, okay, for around the Malaysia. Okay, and then I also the founder Telegram of Super Group Guru Physics SPM Malaysia. Okay, and includes one of the admins in the Facebook page for the Pendidik Physics. So both have members with the physics teachers from around the country. Okay, more than 1,000 members in my Telegram group, and then the Facebook page is more than 5,000. I think this one included the students who love to learn physics lah. Okay, so next page. All right, so now I'm going to share my experience that for my study master in UTM. Okay, so I try to divide it into the three different parts lah. The first one is about before I involved in this master study, and then during the master study and after. Okay, so okay. So before, okay, maybe I can try to do in the bilingual. So if you have any question or comments, if you don't understand, you can try ask the questions later lah. Okay, bagi cikgu-cikgu kat Malaysia, okay, sebelum saya sambung belajar ijazah sarjana saya, okay, so memang prosedur yang kita mohon lah. So sebenarnya permohonan untuk sambung belajar ni, okay, apa yang diberikan oleh KPM, dia ada beberapa pilihan lah. Satunya contohnya kemarin cikgu, satunya dia akan sambung belajar secara part time. Okay, part time di mananya mananya you tak ada cuti belajar, you masih kekal berkhidmat kat sekolah. Lepas tu you hanya mohon kebenaran untuk belajar. Okay, di mana permohonan ni sangat penting. So yang saya tahu ada cikgu yang dia tak mohon. Bila you tak mohon, nanti cikgu akan mempunyai masalah apabila kalau kamu ambil mixed method ataupun kamu ambil top course. Okay, apabila ada exam, sebenarnya pengetua dia ada hak tak benarkan anda menghadiri exam waktu bekerja anda. Okay, tapi bila kita buat permohonan untuk kelulusan sambil belajar, so maknanya apabila you ada kursus ataupun exam masa waktu bekerja kita boleh mohon cuti lihat cuti khusus. Okay, so di mananya dia tu cuti tanpa rekod. Okay, kita dimanakan menghadiri kursus atau ujian, okay, yang di bawah status cuti tanpa rekod. Okay, so itu sangat penting. Itu satu cara siapa time. Keduanya, kita boleh buat permohonan untuk cuti belajar. So di mana kita tak bertugas kat sekolah, tapi kita boleh full time, okay, fokus untuk belajar. Okay, yang ini kebanyakannya satu masalah yang cikgu akan ataupun satu perkara yang cikgu akan pertimbangkan, di mana kalau kita mohon cuti belajar, kemungkinan memang ataupun bukan kemungkinan, memang kita akan tukar sekolah apabila kita habis cuti belajar. Sebab bila kita cuti belajar lebih daripada setahun, okay, setahun maknanya masa kita lapor diri, kita akan ditempatkan ke sekolah lain. Okay, jarang akan ditempatkan balik ke sekolah semula, kecuali pada masa tu sekolah lama anda masih ada kekosongan dan pengetua sanggup terima balik. Okay, maka cikgu ada peluang lah untuk balik semula pada sekolah lama. Itu antara satu sebab utama yang di mana kebanyakan cikgu dia akan pilih part-time study. Okay, sebab dia tak nak tukar sekolah. Okay, so cuti belajar ni dia ada beberapa jenis pula. Pertama, cuti belajar yang tanpa. Okay, yang tanpa beasiswa. Tanpa beasiswa, tanpa gaji.
So maknanya memang lepas. Okay. So sebab kita dah cuti belajar, tak ada bertugas kat sekolah. So jadi maka kita tak ada gaji lah. Okay. So di masa tempoh cuti belajar tu, kalau tak silap saya ikut pengalaman kawan saya, masa kita cuti belajar tanpa gaji ini, sebenarnya gaji masih dalam masuk setiap bulan. Okay. Tapi apa yang akan berlaku adalah mereka akan berlakukan potongan gaji untuk kita bayar balik selepas kita naik bertugas ataupun selepas tempoh tertentu. Kita akan diminta untuk potong gaji untuk bayar balik gaji yang diberikan masa kita cuti belajar. Okay, so itu jenis pertama di mana cuti cuti belajar tanpa gaji dan tanpa beasiswa. Okay, yang jenis kedua, okay, cuti belajar, okay, dengan bergaji penuh. Okay, dengan bergaji penuh. Maksudnya anda tak bertugas kat sekolah, tapi anda dibayar gaji macam seperti biasa. Okay, ini jenis yang kedua. Okay, so jenis yang ketiga yang saya dapat ni adalah cuti belajar, okay, bergaji penuh dan beasiswa. Okay, dan beasiswa bermaknanya bayaran untuk kita sambung belajar tu, yuran segalanya semua akan dibayar, akan ditanggung oleh kementerian. Pemasaran sama kita akan diberi allowance bulanan tambahan. Selain daripada gaji bulanan kita dijalan seperti biasa, kita dibayar allowance bulanan pula. Okay. So yang ni lah di bawah HLP lah. Okay. Harian latihan persekutuan. So permohonannya memang sangat susah lah. So dengan sukunya saya dapat HLP masa kita saya sambung belajar master saya. Okay. Lepas kita kalau cikgu yang target nak ambil cuti belajar bergaji penuh sama ada tanpa beasiswa ataupun berbeasiswa, untuk bahagian ni memang kena mohon melalui HLP. HLP dia akan tentukan sama ada cikgu akan dapat kerayakan untuk diluluskan cuti belajar bergaji penuh dengan beasiswa ataupun tanpa beasiswa. Okay. So, tapi dua ni cikgu kena ingat. Kedua-dua ni dengan syarat sekarang, cikgu tak boleh laftar dulu. Bila cikgu laftar terus untuk sambung belajar kat mana-mana universiti, lepas tu baru cikgu mohon untuk HLP ni, automatik cikgu akan offer secara HLPS, iaitu hadiah latihan persekutuan sambilan, di mana cikgu tak ada cuti belajar. Cikgu hanya diberi beasiswa di mana kementerian akan bayar yuran pengajian cikgu. Tapi cikgu masih kena bertugas kat sekolah. Itulah status di mana sesiapa yang mulakan pengajian dulu sebelum mohon kelulusan HLP. So inilah status yang macam isteri saya lah. So masa saya sambung belajar tu, isteri saya pun sama-sama sambung belajar, tapi dia tak dapat HLP, dia mohon kemudian. So tapi dia masuk pengajian tu bersama dengan saya. So lepas tu dia mohon kemudian, maka dia hanya layak dapat HLPS. So di mana yuran pengajian dia ditanggung oleh kementerian, tetapi dia masih hadir bertugas kat sekolah. So maknanya senang kata dia status macam part time lah. Okay. So maknanya cikgu dah lepas tawaran HLP, barulah cikgu mohon. Cikgu mohon tawaran untuk sambung belajar di mana-mana universiti yang cikgu pilih. So antara saya yang pilih tu adalah UTM. Masa tu sebenarnya saya bertugas kat UKM Bangi, College Permata Pintar. Lepas tu saya tetap pilih balik ke UTM sebab saya rasa untuk pendidikan fizik ni bagi saya lah, kalau saya sambung master pendidikan fizik ni bandingkan saya belajar ke UTM kat universiti lain tu, saya rasa mungkin saya first degree kat UTM. So ramai lecturer yang saya kenal, di antara juga ada yang senior saya. Okay, tapi macam Dr. Hadi yang dia kata dia tu ada junior saya. Yeah, memang betul lah, dia degree selepas saya graduate. Okay. So kat situ saya dapat tahu sistem kat UTM tu sebenarnya dia sangat-sangat membantu pelajar. Okay, tak ada lah kata universiti lain tak bantu pelajar. Maksud saya dia bantu pelajar tu, dia ada maya dia ada maya sokongan, lepas tu dia ada maya pengisian lain yang akan bantu pelajar untuk pastikan mereka graduate on time. Okay, so kita akan mohon. Macam contoh pengalaman saya, masa saya dapat tawaran HLP, saya terus contact senior saya di mana sekarang lah profesor lah. Profesor kat UTM, iaitu Profesor Dr. Fatin. Okay, so saya terus contact dia sebab dia sebenarnya one batch senior daripada saya masa degree. So saya tanya macam mana saya dapatkan surat tawaran
untuk sebab masa tu kita hanya dibagi tempoh yang sangat lekat. Kalau lesen saya satu bulan saja kena dapat surat tawaran universiti. Okay, so Dr. Fatin, Profesor Dr. Fatin di Maya Mantu saya. So saya jadikan saya antara seorang yang paling awal dapat surat tawaran untuk sambung belajar kat UTM. Okay, masa tu lepas tu kita akan pilih penentuan penyedia kita, supervisor. Okay, so so pihak universiti dia akan bagi nasihat berdasarkan kehendak kita, berdasarkan cara kita belajar dan mood pembelajaran kita, sama ada kita nak bila mixed mood ataupun full research. Okay, sebab untuk siapa yang cuti belajar HLP ni, kita hanya dimenangkan pilihan dua mood sahaja, iaitu mixed mood ataupun full research. Tapi bagi cikgu yang sambung belajar sambilan, okay, iaitu tanpa tanpa cuti belajar tu, cikgu ada pilihan sebab cikgu tidak terikat dengan beasiswa. Maka cikgu ada pilihan untuk pilih mood ke top course. Top course bermaknanya cikgu hanya mendaftar subjek khusus, ambil exam, buat assignment. Lepas tu thesis cikgu, ke dia sebenarnya dia bukan panggil thesis, dia panggil dissertation ataupun project. Okay, di bawah penyedia saja. So ini kebanyakan cikgu part time tu dia akan pilih macam tu lah. Maknanya perjalanan untuk habiskan master tu lebih senang lah. Lain cerita. Okay, tetapi bagi saya, bagi pilih top course MOOC pembelajaran tu, you kemungkinan besar sangat suka nak sambung PhD sebab cikgu tak ada pengalaman yang akan dilalui berkaitan dengan buat penyelidikan ikut apa standard, macam mana kita buat penyelidikan, okay, lepas tu masa kita buat conference, publish paper. Okay, so kalau tanpa pengalaman ni di peringkat master, maka cikgu saya rasa agak sukalah untuk sambung belajar untuk ke peringkat PhD. Okay, so dengan persediaan dalam mixed mood ni sebenarnya ataupun full research, bagi saya untuk master mood pembelajaran lebih baik adalah secara mixed mood. Okay, sebab full research tu dia punya kehendak syarat untuk graduate tu agak suka. Tapi bagi siapa yang dah ada pengalaman banyak tentang buat penyelidikan ni, research ni mungkin dia senang. Tapi oleh sebab saya lah graduate tahun 2004, lepas tu sambung belajar untuk master saya lah lepas 13 tahun. So lah nama, tempoh masa meninggalkan dunia pengajian ni sudah lama. So bagi saya mungkin satu cabaran sangat besar kalau saya pilih full research. So akhirnya saya buat pilihan mixed mood. So maknanya saya sambil belajar macam buat research. Lepas tu pada masa yang sama saya ambil peluang untuk refresh balik. Refresh balik apa yang berkaitan dengan pendidikan. Okay, sebab bila kita dah lama kat sekolah, fokus kita lah macam sepenuhnya dengan program sekolah ataupun pengajaran dalam belajar tu, PDPC dalam belajar tu lebih pada fokus pada sukatan. So yang pedagogi berkaitan dengan pendidikan tu mungkin ada ketinggalan, ada maknanya teori-teori pendidikan tu mungkin kita sudah tak implement sangat dalam kelas. Okay, so so inilah peluangnya sangat bagus untuk kita imbas yang refresh pada dengan perkembangan yang terkini. So antara contoh khusus-khusus yang saya menyertai semasa saya sambung belajar ni, so kita ada pembincangan tentang isu-isu pendidikan yang terkini. So ini pembincangan isu-isu pendidikan yang terkini yang berlaku ni, contohnya kita buat kritik komen tentang perubahan kurikulum, perbandingan kurikulum antara negara yang berlainan. So semua ni dia akan memberikan kita satu macam refresh balik. Okay, refresh balik dia akan meningkatkan semangat balik cikgu sebagai pendidik. Okay, tak adalah macam cikgu lama-lama jadi guru tuition sahaja. Okay, iaitu mengajar sukatan, persediaan pelajar untuk ambil exam sahaja. So so itu satu peluang untuk kita imbas kembali. Okay, kenapa kita nak jadi seorang pendidik? Bukan setakat guru macam guru kat tuition center mengajar sukatan sahaja. So masa tu kita cuba juga akan ada perbandingan pandangan antara guru yang berlainan umur. Sebab dalam kelas tu ada guru yang lagi senior bahasa saya dan juga ada pelajar daripada negara yang lain, okay, international student. So kat situ lah peluangnya kita untuk berkongsi
okay, berkongsi pandangan dan pengalaman di negara yang berlainan. Okay, so itu antara satu yang dapat diberikan oleh UTM sebab okay, yang ni semasa kursus-kursus yang kita mengikuti lah. Lepas tu sokongan, okay, semasa kita sama belajar ni, sokongan daripada universiti tu sangat-sangat kuat. Di mana dia ada sediakan aktiviti lain, contohnya dia ada kursus untuk kita master student bersama dengan PhD student. So dia ada kursus berkaitan dengan metodologi kajian, macam mana kita buat pilihan research mode. Okay, sama ada kita nak buat kualitatif, kuantitatif ataupun mixed method. Okay, so ini adalah antara kursus-kursus yang kita dapat peluang menyertai bersama dengan PhD student. Okay, lepas tu pun ada subjek yang ditawarkan oleh pihak universiti. So untuk kita dapat pengalaman. Sebab contoh antara satunya kita dikatakan dipaksa ke, bukan dipaksa lah. Sebab khusus, kehendak khusus tu kita kena menyertai satu pertandingan inovasi. So saya dapati masa tu ada ramai cikgu, okay, mungkin tak pernah menyertai sebelum pertandingan inovasi. Sebab cikgu yang sama belajar ni, dia bukan cikgu yang sekolah menengah saja, dia termasuk cikgu yang sekolah rendah. Okay. Sekolah rendah ni, dia sebab oleh sebab status pelajar mereka, so mungkin mereka hanya mengajar lajar satu, lajar dua. So cikgu tu mungkin tak pernah menyertai sebarang pertandingan inovasi. Tapi dengan peluang diberikan sama masa kita sama belajar ni, cikgu ni dia dapat peluang untuk melasai. So pertandingan inovasi tu macam mana? Okay, so kas tu secara tidak langsung ya, nanti dia habis belajar, dia balik ke sekolah, dia akan membantu pelajar dia, menyediakan pelajar untuk menyertai pertandingan inovasi. Sebab tu sekarang, masa saya kat sekolah ni, bila saya bawa pelajar masuk pertandingan inovasi, saya nampak ramai sangat pelajar sekolah rendah. Okay, cikgu dia bawa untuk masuk pertandingan inovasi. Dan kita pun dapat tahu, dapati trend sekarang untuk pertandingan inovasi ni, okay, dia had umur tu semakin kurang. Dulu kebanyakan fokus untuk pelajar sekolah menengah saja. Tapi sekarang banyak pertandingan inovasi, dia buka peluang kepada pelajar sekolah rendah. Dan kita akan we are very surprising. Actually, the primary school students, they have more innovative idea. Sebab mereka lebih banyak idea yang macam-macam. Sebab umur sekarang ni kan, umur pelajar sekarang ni, sebab dengan 2 tahun PDPL ni, sebenarnya mereka lah diberikan banyak peluang untuk lapangkan maklumat daripada internet. Atas sebab pelibatan PDPL, so pelajar lajar 1, lajar 2, sampai sekolah tadika pun mereka dah start online. So menarik online ni, mereka dapat tahu banyak sumber. So mereka tengok YouTube berkaitan dengan pembelajaran sains ataupun pembelajaran STEM mereka. So kat situ lah mereka lah dapat idea untuk menyertai pertandingan inovasi ni. So itu antara satu pengalaman yang saya rasa sangat penting bagi saya semasa saya sambung belajar ni. Okay, lepas tu sokongan universiti pula selain apa-apa yang saya beritahu tadi. Contohnya saya pernah menyertai satu aktiviti luar di mana kita dijemput ke satu program untuk mendaki gunung, okay, so bersama-sama dengan master students dengan PhD student. So kat situ kita dapat pengenalan dengan kawan-kawan lain. So itu sangat penting sebab nanti kita akan share apa mana yang tempat kita boleh dapat sumber untuk rujukan, untuk macam mana kita nak buat penulisan. So semua ni bila kita dapat lakan yang bantu kita, okay, dia akan perjalanan kita untuk get you on time itu akan lebih senang. Lepas tu tambah lagi sebab masa sama saya ada kawan yang sama belajar kat UC yang lain. So mereka pun banyak contact saya untuk dapat sumber sokongan daripada UTM. Sebab UTM ni dia sangat special. Masa tu UTM tu dia berikan, contohnya dia ada berikan untuk software yang berlisen untuk bantu dalam penyelidikan kita. Di mana software berlisen ni, dia diberikan peluang untuk pelajar semua masa pelajar universiti ni, UTM ni, untuk download software yang berlisen ni dan boleh guna. Tapi saya dapati kawan yang saya belajar di universiti lain, dia tak.
UC Dine tak bekalkan software yang berlisen ni untuk mereka. Dia sangat terhad. Tapi untuk UTA ni dia banyak. Okay, tapi yang terkini saya tak pasti lah. Tapi masa saya tu memang dia sangat banyak. Tu contohnya macam kita boleh dapat paper, okay, scopus paper, index paper, okay, yang di mana UTM dia subscribe banyak journals untuk kita dapatkan full paper tu. Okay, so di mana ini kan UC lain mungkin kurang dia punya source tu. Sebab untuk subscribe journal paper ni semua ni saya rasa tak murah tu untuk UC bayar. Saya bagian saya tak pasti lah. Tapi bila saya banding dengan kawan-kawan saya kan UC lain, saya dapati UTM memang banyak mantu bahagian sini. Okay, so sebab tu kawan pun dia minta, okay, tolong dapatkan paper. Ada juga. Okay, so pada masa yang sama, kalau kita dapat sesuatu paper di mana journal yang tak subscribe UTM, kita juga boleh mohon bantuan universiti untuk dapatkan full paper. So universiti akan bantu kita. So lah, sebab tu saya kata sokong universiti untuk UTM ni, untuk kita untuk kita graduate on time ni dalam penyelidikan pengajian kita sangat-sangat kuat. Okay, so itulah sebabnya saya pilih UTM ni lah. Okay, lepas tu bila lah graduate, okay, so kita kena lapor diri untuk sambung bertugas di sekolah. Okay, so tetapi hubungan saya dengan universiti masih kekal kuat lagi. Sebab itulah hari ini saya dijemput untuk kongsikan pengalaman saya oleh penyedia saya Lotte Hadi masa saya master tu. Okay, lepas tu kita teruskan kerjasama, adakan program, okay, sepanjang masa, dari masa ke semasa. Okay, lepas tu peluang untuk saya terus bekerjasama lepas sumber sokongan daripada universiti masih ada lagi. So, okay, dan juga saya sentiasa ditanya untuk buka peluang bahasa saya untuk sambung PhD. Okay, so saya rasa Lotte Hadi hampir setiap tahun ataupun berapa bulan dia akan tanya saya sekali. Bila nak sambung PhD ni? So, macam dia tanyalah, dah bersedia ke tidak? Okay, so ini sebenarnya secara tidak langsung dia mengekalkan semangat saya untuk teruskan pengajian saya, so supaya saya tidak terlupa untuk sambung lagi PhD saya. So kawan-kawan saya pun ramai yang tanya, sebab bila saya ada sentiasa terlibat program dengan UTM kan, kawan-kawan saya pun selalu tanya, okay, Eng ni sambung PhD ke? Sebab dia tengok saya selalu join program dengan UTM. Kononnya lepas tu sampai pengetua saya pun tertanya saya, Eng, you nak masuk universiti ke? Nak tinggalkan sekolah ya? Saya kata tak, pengetua tak. Saya akan kekal jadi cikgu. Tapi ini peluang yang diberikan kepada saya untuk saya kongsikan ataupun masa sama saya dapat ilmu yang lebih banyak semasa saya buat kerjasama program dengan UTM. So akhirnya saya akan berikan manfaat kepada pelajar saya juga supaya saya boleh kongsikan pengalaman saya dengan mereka dan supaya mereka ada mindset macam apa yang akan berlaku selepas peringkat SPM. Itu yang sangat penting. Itu yang sangat-sangat penting bagi saya sebab saya dapati pelajar kita dia jarang diberikan maklumat berkaitan dengan apa yang akan berlaku selepas SPM. Biasanya sekolah yang akan bantu pelajar hanya berkaitan dengan apa yang mereka akan sambung belajar. Okay, lepas SPM dan macam mana mereka nak dapatkan beasiswa. Tapi jarang ada perkongsian apa yang mereka akan mengalami di masa peringkat di peringkat universiti. Dan apa yang mereka boleh buat selepas first degree habis, tamat. Apa yang mereka buat lepas tu. So, bila saya kongsikan benda ni yang dalam masa study, apa yang saya tahu tentang PhD, okay, apa yang saya tahu tentang masa belajar first degree, semua saya kongsikan dengan pelajar, sebenarnya pelajar dia sangat excited. Dan ramai yang feedback dengan saya melalui Facebook ataupun melalui private message kepada saya, so mereka sangat menghargai apa yang saya kongsikan dengan mereka. Bila mereka masuk universiti, mereka macam tahu lebih banyak daripada lakan-lakan yang lain. So, mereka lah get ready lah. So senang untuk mereka okay, terima culture shock yang berlaku di antara universiti dengan sekolah. So sekarang sebenarnya ramai pelajar saya okay, lah dapat PhD, lah jadi doktor, lah jadi lawyer. Okay. So bila saya dah tahu tentang apa kejayaan mereka, saya pun komen lah, congratulations to them. Okay. So kebanyakannya akan mengucap okay, terima kasih kepada saya
sebab mereka kata okay, saya yang inspirekan mereka. Sebab saya sebagai contoh kepada mereka, mereka pun ada semangat untuk sambung belajar sampai peringkat PhD. So itulah apa yang berlaku kat pelajar saya lah. So sebenarnya kita lah lama kat sekolah, bila kita tak masuk baris tukar role kita sebagai student against, so kita tak tahu sebenarnya kita lah tertinggal banyak benda yang perkembangan dalam pendidikan yang terkini ni. Okay, sebab tu bila saya jadi cikgu, sebenarnya saya kira untuk saya sampai bersara wajib ni, saya kena berkhidmat sebab saya bertugas jadi cikgu 24 tahun umur. So saya kena bertugas sampai bersara wajib 60. Maksudnya saya kena berkhidmat selama 36 tahun. So sebab itulah saya beritahu, saya letak target untuk diri saya setiap 10 tahun, antara 10 hingga 12 tahun, saya mesti ada sesuatu perubahan. Saya tak nak, satunya saya tak nak kekal di satu sekolah yang sama. Itu satu. Kedua, saya harap saya dapat bertukar okay, peranan saya tak jadi cikgu. Okay, itulah sebabnya lepas 2004, lepas 13 tahun, 2017, saya sambung belajar. Okay. Bila sambung belajar, maka saya kembali ke sekolah. So, saya ada satu macam refresh balik. Okay. Sebab kita lepas cikgu tukar jadi pelajar, lepas tu lepas pelajar, kita tukar balik cikgu pula. So, kita boleh kekalkan semangat kita. Kalau tidak, nanti semangat kita, kalau kita, macam guru matematik, kalau bila kita lukis graf, lepas semangat mengajar lawan dengan masa, so graf tu akan memang akan negative gradient ataupun dia akan semakin berkurang, dia takkan kekal ataupun semakin naik. Itu yang reality. Sebab tu kita kena tukar sikit, bagi satu sedikit pemangking supaya kita boleh refresh balik semangat kita. Makalah kita boleh teruskan perjalanan kita jadi pendidik kat sekolah ni kekal sampai kita pencen. Kalau tidak, nanti yang akan jadi orang kata pula macam ambil gaji buta, ajar pun tak semangat. So secara tidak langsung kita dapat bantu meningkatkan image sebagai image pendidik yang profesional kat Malaysia ni. Okay. So saya rasa itu sedikit sebenarnya yang saya boleh kongsikan tentang perjalanan saya. So untuk bahagian pertama ni, so mungkin lepas ni Dr. Hari kalau ada apa soalan ataupun apa yang tambahan yang saya perlu beri kongsikan, mungkin Dr. Hari boleh maklumkan. Okay. So saya serah pada Dr. Hari untuk slot yang seterusnya. Okay. Terima kasih ya Cikgu Eng. Saya rasa pengkongsian Cikgu Eng ni memang sangat membuka minda ya. Terutama bila Cikgu Eng berkongsikan kepada kita bagaimana aspek positif ataupun impak yang berlaku apabila seseorang guru itu sambung belajar. Itu yang saya rasa mungkin ya, mungkin ramai yang tak menyedari perkara itu sebenarnya. Dan sebenarnya ya, kalau saya reflect apa yang Cikgu Eng cakap tu, memang ia sesuatu juga yang hampir sama terjadi kepada saya. Ya. Walaupun saya tak dapat nak expel ataupun nak menyatakan kebaikan sambung belajar itu bagaimana dan apa sebenarnya. Okay. Jadi satu perkara yang saya lihat ialah Cikgu E menyatakan bahawa dia adalah satu bentuk refreshment ataupun yang dikatakan satu pembaharuan terhadap diri kita. Diri kita sebagai seorang pendidik. Tak kisahlah pendidik fizik, matematik ke, biologi ke, sains atau secara umum ke, atau apa pun sahaja bidang. Satu perkara yang saya betul-betul tangkap apabila Cikgu Eng kata, dia refresh. Dia refresh diri kita menjadi seseorang yang dikatakan baharu itu. Okay. Itu saya memang sengaja pilih that insight from an expert teacher, kerana inilah antara perkara yang kita mungkin sering tidak begitu dengar sebelum ni. Kan? Apa baiknya dan bagusnya sambung belajar. Ya. Ini bukan semata-mata nak promosi ya. Ini bukan jurujual. Dia bukan jurujual apa nak promosikan program sangat. Tapi kita nak beritahu. Kita nak memberitahu kepada guru-guru, pelajar-pelajar, terutama yang mungkin dah habis belajar pada semester yang lepas ya. Apa sebenarnya faedah kalau kita
melanjutkan pengajian ke peringkat yang lebih tinggi, ya, terutama pada peringkat master misalnya. Okay? Nak dikatakan bahawa bukanlah kata wajib sambung belajar, ya, tetapi kita nak melihat apakah sebenarnya manfaat, kebaikan ataupun impak, ya, impak yang terjana bila seseorang guru itu sambung belajar. Itu yang saya rasa sangat menarik, ya. Insight yang sangat diberikan oleh Cikgu Eng itu sesuatu yang pada saya betul-betul hebat betul lah Cikgu Eng memberitahu kepada kita benda tu, ya. Kan? Bagaimana yang dikatakan orang masih menganggap Cikgu Eng ni macam tengah sambung belajar. Faham kan? Dah habis 2 tahun lepas dah ni, ya. Tapi itulah yang terjadi apabila yang dikatakan rapatnya image, ya. Image cikgu seperti Cikgu Eng dengan universiti, kan? Faedah menjadi seorang alumni universiti, kan? Itu sesuatu yang pada saya faedah yang sangat jelas. Dan saya percaya ramai sebenarnya cikgu, kalau kita tahulah, kan, dari segi pentaksiran ataupun penilaian tahunan itu memang ada bahagian yang berkaitan dengan kolaborasi, kerjasama, kegiatan luar. Itu agak mudah, dapat ada networking dengan universiti. Bahagian tu memang saya tak risau lah. Sebab tu bahagian tu memang terlebih. Terlebih bahagian yang ada. Terlebih, ya. Bukan kata tak cukup, kan. Terlebih. Terlebih lah. Terlebih cukup. Itu yang pada saya, alhamdulillah, ya. Syukur pada Tuhan, kerana itu salah satu manfaat apabila kita sama belajar. Okay. Itu kita habislah the first round, ya. Kita akan ada satu sesi kedua lah, mungkin nak kita boleh katakan a kind of macam nasihat, ya, daripada Cikgu Eng sendiri, ya, kepada mungkin kepada rakan-rakan guru juga, ya, untuk kita melihat aspek positif bagaimana kita nak memperbaharui, ya, cara kita mengajar, ya. Ada sesuatu yang dikatakan bagaimana kita nak ada satu perspektif yang baru, kan. Macam mana kita melihat, contohlah, saya ambil contoh research yang Cikgu Eng buat, ya. Sebab dia buat dengan saya, so saya tahu banyak perkara lah tentang Cikgu Eng punya research, ya. Buat tentang integrated STEM dalam konteks fizik, ya, pendidikan fizik. Okay. Saya baru saja, ya, selesai satu penulisan tentang integrated STEM dalam fizik ini. Okay. Sebenarnya banyak, banyak lagi persoalan integrated STEM dalam fizik yang belum terjawab. Banyak lagi, ya. Bukan kata apa yang kita nampak ni dah selesai. Tidak. Contohlah, saya bagi contoh. Satu contoh. Berdasarkan penulisan yang saya buat tu, untuk satu international book chapter. Saya menantikan keluaran pada tahun akhir tahun ini. Contoh. Saya bagi satu contoh. Orang selalu menisbatkan STEM itu dengan engineering. Ini satu contoh. Contohlah buat activity engineering, kan. Design activities. Buat project based learning. Okay. Dan orang selalu kata bahawa kalau nak buat projek-projek macam tu, mesti ada pengetahuan fizik. Kenapa, ya? Dia ada persoalan kenapa fizik diperlukan untuk buat aktiviti-aktiviti. Contohlah, nak buat roket air. Okay. Nak buat solar car, solar oven. Ataupun nak cipta model apa kapal selam. Kenapa fizik mesti ada dekat situ? Yeah? Kenapa kita tak boleh buang fizik tu? Itu persoalannya. Kalau kita buang fizik, boleh tak kita buat projek-projek macam tu, ya? Okay? Ini persoalan-persoalannya, kan? Nak mengatakan bahawa bayangannya kalau kita buang fizik, mungkin kita tak boleh nak dapat apa? Design dengan baik, kan? Nak buat lita, nak kena ada fizik, ya? Yeah. Nak buat model kapal selam, nak kena tahu Archimedes principle, ya? Yeah? Nak buat roket air, nak kena faham konsep momentum, ya? Yeah? Banyak fizik dekat situ. Tapi, okay, apa yang orang nampak ialah lebih kepada engineeringnya. Tapi kalau tak ada fizik, boleh ke buat engineering? Ya? Ini perkara yang pada saya perlu lebih banyak exploration. Dan saya percaya cikgu seperti Cikgu Eng ini lebih arif dan lebih tahu, ya, bagaimana rapatnya kaitan fizik dengan STEM itu sendiri. Ya? Okey, kita selesai bahagian pertama. Kita rehat dulu dalam tempoh 1 atau 2 minit dan kita akan kembali selepas ini. Okay? Alright. Okay. Stay tuned. Jangan pergi ke mana-mana lagi. UTM,
University Technology Malaysia. Innovative, entrepreneurial, global. A global award-winning university in engineering and technology that coexists in the community to contribute to mankind. We invest in laboratories and facilities, empowering our people to solve life challenges. We nurture innovative minds through research and teaching because innovative minds drive competitive and innovative research culture. Life problems are brought into the labs to test our inventions against imperfections. Our facilities enrich our students' life because conducive environment triggers creative minds. We empower students to be active contributors in the ecosystem. UTM embraces inclusivity and diversity. Together, making a difference, our entrepreneurial talents continue to improve the quality of life. We reach out to where it matters, the society. Treating water for consumption. Our research products and services have made a difference to many lives. We provide engineering solutions for sustainable development, and our engineering solutions uplift the quality of life and well-being. Our experts are mobilized to affected sites to respond to calls for help. We are proud to serve and make a difference. UTM strives with total commitment to attain excellence in science, technology and engineering for the well-being and prosperity of mankind. UTM. Prospering lives. Okey ya, begitulah tadilah sedikit iklan iklan penaja. Penaja bukan orang lain lah, UTM lah penaja kan. Okey. Kita selesai pada sesi pertama tadi. Kita akan pergi kepada sesi maklumat tentang program dan selepas tu kita akan beralih kepada sesi penutup di mana kita akan kembali bersama dengan Cikgu Eng ya, untuk sedikit kesimpulan, nasihat-nasihat, panduan ya, dan juga insight. Itu yang paling penting tu eh. Nak ada bakal insight tu eh. Umpama macam orang kata apa, nak peram idea kita ni bagi keluar eh. Nak bagi keluar bagi ke orang untuk orang tahu rupanya itu kebaikan-kebaikan untuk kita sambung pengajian. Okey. So ini merupakan second public engagement ya. Saya sengaja guna public engagement ni sebab saya memang nak engage dengan ramai orang ya. Master dan juga PhD ya dalam bidang pendidikan fizik di UTM. Okey, next slide. Kita dah dengar ya tadi ceritan pengalaman Cikgu Eng. Okey. Kita kena kenal sikitlah siapakah orang-orang yang utama ya, pensyarah-pensyarah yang mengajar ataupun menyelir pada peringkat postgraduate ya, master dan juga PhD. Tak lain tak bukan, inilah lima orangnya. Okey, yang paling tinggi kita ada seorang profesor Profesor Dr. Fatin Alia Pang ya, juga merupakan seorang pengerusi sekolah pendidikan. Hebat orang fizik ni, boleh jadi pengerusi ya. Selepas ni okey, kita akan lihat lebih ramai lagi orang fizik sebenarnya yang
mendapat peluang untuk berada dalam pentadbiran akademik. Sekarang kita dah ada Profesor Fatin sebagai school chair ataupun pengerusi sekolah pendidikan. Hebat orangnya. Itu merupakan bidang-bidang beliau, metacognition, problem solving, grounded theory, STEM education, engineering education dan environmental education. Topik-topik itu, kepakaran itu penting sebab nanti nak cari supervisor kena tahu siapakah orang yang dalam bidang itu. Kita ada juga Dr. Farah. Dr. Farah, sekarang Dr. Farah sedang mengikuti program latihan ITSAS di Jabatan Pendidikan Negeri Johor. Oh, hebat orang kita ada kat JPN. JPN, dia tahu semua tentang JPN, kan? Okay. Dr. Farah juga merupakan salah seorang pakar, terutama dalam epistemologi. Apa benda epistemologi ni? Dia ada kaitan dengan falsafah, kan? Falsafah sains, falsafah fizik, dan juga beliau ada kepakaran dalam bidang STEM dan juga engineering education. Ada persamaan dengan Prof. Fatin dari segi background itu. Okey. Yang nombor tiga ni, saya seorang lelaki memanglah. Ini cabaran saya kat universiti. Semakin tak ramai lelaki. Tapi tak apalah. Dengan lelaki yang ada ni, saya bekerjasamalah dengan mereka. Sebab tu saya selalu invite Cikgu Eng ni nak tarik lebih ramai lelaki masuk ke dalam dunia akademik, kan, sebagai pelajar ataupun sebagai staff akademik. Inilah saya. Ni gambar ni sengajalah pilih yang handsome sikit. Saya insyaAllah boleh menyelia untuk integrated STEM education, insyaAllah. School project based learning, equity and social justice. Ini sesuatu yang agak baru ataupun agak asing di Malaysia sebenarnya untuk konteks pendidikan STEM ataupun fizik. Ini kalau anda nak faham kebudayaan masyarakat, isu-isu masyarakat, ataupun nak faham bagaimana untuk menjadikan fizik itu relevan untuk semua semua kelompok, ayuh bersama-sama kita mengkaji topik tersebut, equity and social justice. Okey, Dr. Nina Diana Nawi. Ini memang orang yang sangat aktif dalam kegiatan kemasyarakatan dan dihubungkan dengan fizik, dan beliau juga merupakan pakar di dalam bidang fizik tulen. Okey, dia ada kelayakan akademik dalam bidang fizik tulen. Okey, so kalau anda memerlukan seseorang yang boleh memberikan ilmu ataupun pengetahuan tentang fizik tulen, anda boleh menghubungi Dr. Nina kerana kita sengaja ambil Dr. Nina atas kepakaran bidang fizik tulen itu. Dalam bidang pendidikan fizik, komponen fizik tulen itu dia tidak hilang. Dia merupakan satu komponen yang penting untuk menyokong pendidikan fizik itu sendiri. Dan beliau juga boleh mengajar subjek-subjek peringkat master, peringkat PhD pada peringkat yang dikatakan pure fizik itu. Bukan pendidikan sahaja, pure fizik. Ini hebat, Dr. Nina, atas kelayakan akademik beliau, PhD di dalam plasma, plasma fizik itu. Okey, dan kita ada Dr. Norzana. Dr. Norzana, beliau merupakan orang yang ada kepakaran dalam epistemologi. Okey, seperti juga Dr. Farah, kita ada kepakaran yang pelbagai. Dan juga kita ada yang dikatakan persamaan, terutama semua orang boleh. Semua dikatakan berada dalam bidang STEM education, cuma STEM ni dia adalah dia punya yang dikatakan sub component, dan cikgu saya rasa kan Cikgu Eng pun tahulah jenis-jenis STEM yang berbeza-beza. Ni kalau Cikgu Eng masih ingat, kita ada 9 9 perspektif STEM yang berbeza, kan. Itu memang kita katakan bahawa banyaknya perspektif STEM ini. Okey, seterusnya. Okey, ini saya tak nak bacalah. Ini lebih kepada bagaimana kita nak membentuk graduate kita dalam bidang pendidikan fizik ini, kita nak dia orang yang kritikal, orang yang kreatif, seorang pendidik yang dikatakan ada nilai kebaharuan, renewal itu. Itu semua kita boleh nampak, kan, bagaimana ciri-ciri inilah yang berada dalam diri cikgu-cikgu seperti Cikgu E. Memang tidak rugi bila menjadi seorang pelajar universiti pada peringkat master atau peringkat PhD, dia akan menjadikan kita sebagai seseorang yang baharu. Okey, nah, ini yang sebenarnya kita nak daripada graduate bidang kita ini, okey, next one. Nah, ini merupakan jenis-jenis program. Kita ada master top course, kita ada master mix mode,
kita ada Master Full Research dan kita ada program PhD. Setakat ini PhD kita masih lagi PhD Full Research. Okay. Akan datang, ini buat promosi sikit lah. Akan datang, kita akan adakan PhD secara mixed mode. Ini berita gembira ni. Ya, berita gembira. InsyaAllah. Kalau diizinkan Tuhan, pada tahun depan kita akan memula tawarkan Doctor of Education. EDD. Okay. Ini memang berita gembira. Terutama kalau cikgu-cikgu yang dah lama dalam perkhidmatan, anda boleh buat transfer kredit melalui program yang dinamakan sebagai APEN. APEN lah. Dia macam Apple lah. Adik-beradik lah tu. Tapi ada beza sikit lah dengan Apple. Okay, nama program tu APEN. Boleh transfer kredit, masuk dalam program Doctor of Education nanti. Okay. Cikgu-cikgu boleh jimat pengajian. Jimat masa lah. Itu memang sesuatu yang pada saya sangat strategik. Kalau cikgu-cikgu semua ambil program EDD. Okey. Tapi cikgu kena ada pengalaman yang luas ya. Contoh dah mengajar let's say 20 tahun ya. Dah 20 tahun mengajar. Okey, kita boleh mappingkan dengan program EDD kita sebahagian okey, kursus itu sudah tidak lagi perlu diambil. Okey, gunakan pengalaman cikgu. Itu memang sesuatu yang pada saya very strategic Memang orang kata the new element di dalam program doctoral ni. Okey, EDD insya-Allah. Ni sengajalah nak bagi sedikit clue-clue tahun depan EDD. Ini memang sesuatu game changer kepada kita punya program doktoral Okey. Alright. Ini syarat kemasukan. Jangan risau, jangan risau. Yang penting first degree kasi skor lah 3.00 minimum. Itu pada saya yang paling penting lah. Kalau kurang 3 kita akan panggil juga. Kita adalah sedikit yang dikatakan pertimbangan khusus ada pertimbangan khusus. Tapi nak mudah, okey, sekolah 3.00 pada peringkat bachelor's degree. Jangan risau awak bidang engineering ke, awak bidang sains tulen ke, bidang apa-apa sahaja boleh masuk program pendidikan fizik master ini, okey, dan tidak ada syarat kata kena ambil kursus tambahan. Sudah tidak ada syarat itu lagi. Okey. Masuk saja program boleh terus boleh terus mulakan pengajian okey, dan kita akan lihat okey betapa kita telah mempermudahkan sedikit terutama orang yang di luar bidang pendidikan fizik. So jangan kata kalau orang engineering tak boleh masuk pendidikan fizik. Boleh sangat boleh sangat jumpa saja dengan saya, kita bincang, kita akan set up bagaimana untuk mempermudahkan proses pembelajaran itu. Okey, next one. Okay, oops, ada terlepas ke? Okay, mode of instruction. Mula nanti semester depan, Oktober, 16 Oktober, kita akan mulakan dengan proses blended learning balik lah. Blended learning. Tapi ada satu berita gembira. Blended learning, okay, jangkaannya ialah kita akan masih banyak kelas secara online. Okay, adalah juga face to face tu, ada. Tetapi okay, kita akan dapat lihat bagaimana mungkinlah 14 minggu kan kita punya semester. So sebahagian itu boleh dibuat secara online. Istilahnya half lah, half-half. Separuh-separuh, separuh online, separuh bersemuka. Itu antara gambaran yang kita boleh faham kalau boleh ni. Tapi kalau supervision, master full research atau PhD, kita memang boleh sangat fully online. Tak ada masalah. Sekarang saya dengan pelajar pun semua dengan guna WebEx saja ataupun Google Meet Unless kalau dia dekat lah. Kalau dia dekat dia nak jumpa saya secara bersemuka, okay, tak ada masalah. Tak ada masalah. Kita COVID dah macam tak berapa teruk sangat kan. Sudah agak terkawal kan. So boleh datang ke universiti sebenarnya nak jumpa penyelia tak ada masalah. Okay. Alright. So jangan risaulah online kalau tak online kita boleh berunding. Sekarang ni kita dah go kepada hybrid learning pula. Kan hybrid. Maksudnya kalau awak tak datang kelas pun, awak masih boleh ikuti kelas okay, yang dirakam ataupun buat secara live melalui hybrid learning itu sendiri. Sekarang kita dah canggih dah kita memang ambil peluang daripada kesan COVID. Kita tidak akan patah ke belakang untuk buat secara bersemuka, secara total. Itu saya boleh katakan zaman itu sudah berlalu lah. Zaman itu sudah berlalu. Kita akan go kepada hybrid learning insyaAllah. Okay. Ini merupakan yuran, estimate
Ni estimate untuk pelajar tempatan, ya, tempatan, okay, untuk 3 semester. Untuk 3 semester lah. So bahagikan, contoh macam research tu kan 12,700 bahagi dengan 3. Berapa? Ya. Yeah? So dapatlah satu semester mungkin dalam around 4,000. Contohlah. Tu untuk yang master, PhD ni sebab ada 6 semester ataupun 3 tahun, dia sedikit tinggilah. Tapi jangan risau, kalau ada biasiswa, dia boleh tanggung. Dia boleh tanggung biasiswa. So sponsor atau penaja bolehlah lihat prospek fees ini. Okay, ni untuk pelajar tempatan, ni untuk pelajar international. International ni memang dia tinggi sedikit lah. Ya, dia ada tinggi sedikit kerana atas pertimbangan tertentu, ya. Okay, ini perkara biasa. Di universiti lain pun, contoh kalau masa saya di Amerika dulu pun buat PhD, memang fees untuk international student ni lebih tinggi. Ya, kadang tu sampai 3 kali ganda, ya. Sampai 3 kali ganda dia punya nilai daripada pelajar tempatan. Ni kalau estimate saya buat, dia 2 kali ganda. Ya, 2 kali ganda daripada pelajar tempatan. Okay, right. Ini merupakan peluang-peluang pekerjaan. Bukan setakat jadi cikgu sekolah kerajaan saja. Sekolah swasta pun boleh. Ada sekarang bekas pelajar pendidikan fizik UTM menjadi guru di sekolah swasta. Mengajar fizik. University lecturer. Ramai. Saya sendiri pun sekarang university lecturer. Okay. Juga salah satu daripada prospek yang ada dalam perkembangan kerjaya. Curriculum designer, developer. Ini boleh sebab dalam kursus kita, kita ajar pelajar kita untuk menjadi seorang penggubal ataupun pembentuk curriculum. Okay, ada elemen itu. Cikgu Ang dah ambil lah kelas dengan saya. Sekurang-kurang Cikgu Ang dah ada kemahiran membina curriculum itu sendiri. Okay, data analyst, penganalisis data. Ini memang satu pekerjaan yang sangat strategik, ya. Zaman sekarang ni zaman data, ya. Zaman data. Zaman data ni, data tu banyak. Tapi siapa nak analyze? Memanglah mesin boleh analyze. Tapi dalam analisis data, ada bahagian yang memerlukan interpretasi manusia. Human interpretation. Ini kalau terutama data kualitatif. Ya. Data kualitatif ni biasa mesin dia tak dapat nak buat. Dia kena ada human element dekat situ. Human interpretation. Sebab itu, dalam program kita, kita sediakan kursus-kursus seperti statistik, ya, research method. Kerana itu semua menyokong kepada pembentukan seorang data analyst. Ya, ini saya katakan kurang-kuranglah permulaan RM4,000. Ya, permulaan tau. RM4,000 boleh dapat kalau seorang data analyst. Mahal. Bah, data memang zaman sekarang ni zaman data. Ya, zaman data. Okay, semua ada data tapi siapa nak analyze? Siapa nak analisis? Kita perlukan kepakaran yang lebih ramai dekat situ. Okay. Research fellow atau research officer. Ini termasuk kalau kat universiti lah. Kalau kat universiti, dia tak semestinya lecturer sahaja, ya. Dia boleh jadi research fellow ataupun research officer. Okay. Kalau ada master, boleh dapat pay ataupun bayaran gaji tu lebih tinggi. Kalau ada PhD lagi lah, dia boleh dapat yang lebih tinggi daripada kelayakan master. Ini kalau kat universiti, boleh jadi research fellow ataupun research officer. Okay, government administrator atau policy maker. Ini kalau, ini perkara biasa yang sering terjadi, graduate ETM contohnya, habis PhD, terus dibawa ke kementerian, menjadi pentadbir kementerian. Ya, ada. Ada. Bukan seorang. Ada beberapa orang, habis PhD UTM, gurulah seorang guru, ditarik masuk ke kementerian. Kan, ada section-section contohnya, contoh macam pusat STEM negara. Kan, itu memang sangat related dengan bidang fizik ataupun bidang pendidikan STEM secara umum. Ya. Kita boleh ke situ. Ini kalau siapa yang nak jadi pentadbir lah, kan, yang suka orang kata berdamping, berdamping dengan menteri-menteri, ya, dengan ketua-ketua pengarah, ya, itu dunia dia, ya, dunia seorang pentadbir. Okey, dan akhir sekali, education businessman. Ini kalau sesiapa yang nak contohnya lah, nak cipta ataupun nak bangunkan pusat tuition misalnya, okey, dia memerlukan ilmu yang dikatakan ilmu pendidikan itu. Selain daripada ilmu buat bisnes. Okay. Kerana apa? Kerana dalam kursus kita, kita ada kursus inovasi. Inovasi itu memang melatih pelajar untuk berfikir sebagai seorang businessman. Okay. Ini memang package yang lengkap. It's a complete package. Kita bukan hanya melahirkan guru. Kita melahirkan pensyarah, curriculum designer, data analyst, research officer, research fellow,
administrator at the federal government ministry level ataupun businessman or businesswoman. Banyak sekali yang sebenarnya yang dikatakan peluang-peluang untuk kita dapat kalau kita ada kelayakan yang lebih tinggi, lebih besar, master ataupun PhD. Memang saya boleh katalah jarang sekali cikgu kalau dah ada PhD tu duduk di sekolah, sangat jarang lah. Dia hampir pasti sikit masa memang dia akan dibawa ke kementerian. Lazimnya begitulah. Orang kata macam menunggu masa sajalah menunggu masa untuk dipanggil, kan? Jadi saya tak tahulah cikgu nanti bila dah buat PhD, dah habis PhD kan, okay, mungkin kena pergi kementerian ke kan, tiba-tiba jadi ketua pengarah pendidikan Malaysia pula. Hebat cikgu kan? Mana lo tahu, kita tak pernah dapat menjangkakan kemungkinan-kemungkinan itu terjadi. All is possible kan? Nothing is impossible kan? Semua, segalanya mungkin. Ini antara corak-corak ataupun career opportunity yang kita boleh dapat kalau kita sambung belajar. Okay. So, prosedur? Tidak susah . Kita memang ada proses yang dikatakan untuk submission dan untuk permohonan masuk universiti. Semua dah online dah sekarang ni. Semua dah online. Senang saja. Pergi sahaja ke laman web kat UTM tu, nanti dia terus akan ada link-link untuk apply masuk sebagai pelajar UTM. Okay. Tapi ini yang penting adalah kod kursus MHPF PPPF. F tu stands for physics lah. Ini M tu maknanya master lah, peringkat master. P tu peringkat PhD. Okay. Boleh pilih pendidikan fizik peringkat master ataupun peringkat PhD. Okay. Right. Dan kita di universiti, kita permohonan ini diuruskan oleh Sekolah Pengajian Siswazah, SPS. Okay. Jangan risau. Jangan risau. Kalau ada pertanyaan, okay, pada saya lah. Hubungi saja saya, okay, pada email yang tertera di skrin itu. Ataupun boleh WhatsApp terus. Kan? Senang kan WhatsApp? Everything WhatsApp. Apa hal WhatsApp? WhatsApp. Semua WhatsApp. Saya okay. Saya punya WhatsApp sampai pukul 12 malam. Kan? Kalau lepas 12, biasa saya tak reply lah sebab waktu tu saya dah tidur. Tapi kalau tak tidur, biasa saya reply juga. Okay. Hubungi saja saya sebagai koordinator program. Okay. Dan ini pada saya satu pertanyaan yang mungkin lazim ditanya oleh pelajar ialah dari segi beasiswa lah. Beasiswa. Okay, kat UTM kita ada beasiswa. Beasiswa khusus untuk pelajar-pelajar yang melanjut ke pengajian. Terutama kalau pelajar full research. Pelajar full research memang dia ada kelebihan. Dia ada kelebihan kerana universiti macam UTM ni universiti penyelidikan. So sesiapa yang ambil mode penyelidikan tu, dia ada kelebihan dekat situ. Okay, tapi kalau nak sambung top course, tak ada masalah. Tak ada masalah. Dan saya diberitahu, saya diberitahu kementerian juga baru sahaja bersetuju bahawa boleh boleh dapat HLP, okay, dengan program top course. Boleh. Baru dibolehkanlah. Ni maklumat terbaru. Maklumat terbaru yang saya dapat. Sudah dibolehkan. Okay. So kalau begitu, apa lagi? Ambil peluang. Tak kisah nak mix mode ke, nak top course ke, nak full research ke, pilih sahaja yang mana-mana yang sesuai. Kalau macam Cikgu En, Cikgu En kata dia prefer mix mode. Sebab dia ada elemen separuh-separuh. Separuh kelas, separuh research. Okay. Saya adalah, saya punya pemikiran. Ada yang dikatakan pro and cons kepada setiap pilihan itu. Okay. Tapi pengalaman saya lah, kalau nak buat sampai PhD, saya somehow bersetuju. Saya bersetuju bahawa elemen research itu penting. Itu saya punya, ada keselarian antara pikiran saya dengan Cikgu Eng tadi. Cikgu Eng kata mix mode tu better, okay, sebab dia ada keseimbangan antara kelas dengan research. Okay. Saya bersetuju dengan benda tu sebenarnya. Saya bersetuju. Okay. Pun begitu, kalau nak pilih top course tak ada masalah. Top course memang banyak kelas. Ada kebaikan top course. Apa kebaikannya? Kebaikannya ialah, lazimnya lah, memang boleh graduate on time. Saya boleh kata keyakinan graduate on time tu memang sangat tinggi kepada pelajar top course. Okay. Dia orang kata sebab dia banyak kelas, okay, jadinya dia senang nak mendisiplinkan diri. Kan nak submission, tahu-tahu akhir sem dah habis. Okay, selesai satu semester. Okay. Research ni dia lain sikit. Dia lain sikit sebab dia ada unsur-unsur yang dia katakan kita kena deal dengan sesuatu yang contohnya dengan kehendak examiner. Itu antara perkara yang mungkinlah
the cons ataupun bukan kata keburukan ya, tapi ada sisi yang dikatakan sisi berbeza apabila kita buat research itu. Tapi jangan risau, kita ada kepakaran, kita punya pensyarah ada kepakaran untuk membimbing. Ya, yeah? Okay. So kita akan kembali kepada Cikgu Eng untuk sesi, saya boleh katakan macam sesi penutup lah. Sesi penutup, right? Jam adalah 11.11. 11.11 lah, kita terlebih sedikit lah masa. Okay Cikgu Eng, yeah. Saya rasakan kita telah sampai di penghujung. Tapi yeah, saya rasakan mungkin Cikgu Eng ada sedikit pesanan, ya. Mungkin ada nasihat ataupun panduan yang Cikgu Eng nak bagilah kepada guru-guru, kepada pelajar-pelajar yang mungkin baru habis pengajian pada semester yang lepas, kalau nak sambung belajar, okay. Mungkin juga nasihat dari segi yang apa, nak refresh kan, Cikgu Eng kata nak refresh diri kita ni, kalau kita boleh sambung belajar, dia akan jadikan kita sebagai seseorang yang new, new person. Itu poin yang pada saya yang sangat interesting lah, yang Cikgu Eng ada cakap. Okay Cikgu Eng, okay, mungkin dalam 3 minit, silakan Cikgu Eng. Okay, okay, masih Dr. Hari. Okay, so sedikit lah untuk di hujung program ni pagi ni. So saya nak kongsikan satunya dengan adik-adik, okay, yang bakal jadi guru pendidik ni. So contoh macam terkini yang apa yang guru berlatih ke sekolah saya. So di mana guru bahasa Inggeris. So dia masa kan tahun ni kan kita ada satu penempatan guru secara besar-besaran kan. So dia antara satu yang tengah fikir nak mohon atau tidak sebab dia baru habis belajar first degree dia. So dia tanya saya sama ada dia nak sambung belajar ataupun nak posting terus. So saya nasihatkan kalau keluarga tak urgent sangat untuk anda cari kerja, so nasihat saya adalah sambung belajar dulu. Sebab sebenarnya kementerian ni bagi siapa yang ada kelayakan master ataupun PhD, sebelum anda masuk ke dalam kerjaya guru ni, anda ada kelebihan sebab gaji permulaan anda akan lebih tinggi daripada degree holder. Okay, so itu satu. Tapi bagi yang dalam perkhidmatan ni, dalam perkhidmatan kita sambung belajar ni, ini kebanyakan soalan yang ditanya oleh orang ramai lah ataupun cikgu-cikgu, termasuk mak ayah saya pun tanya, ni sambung belajar habis belajar gaji naik ke? Dia orang tanya. So sebenarnya dalam bagi guru yang dalam perkhidmatan, kita tak ada perbezaan kenaikan gaji tu. Okay. Tetapi harap-harap kerajaan akan ada pengumuman tak lama lagi, pengumuman yang berita baik untuk semua cikgu yang ada master atau PhD ni. Sebab dengar kata memang kerajaan tengah pertimbangkan untuk kenaikan gerakan bagi guru yang ada master ataupun PhD yang dalam perkhidmatan ni supaya ada pergerakan naik gaji mungkin 2 ataupun 3 tangga gerakan. Okey, tambahan lah untuk tahunan berkenaan. So supaya dia macam sama dengan kriteria bagi guru yang masuk, yang baru nak masuk perkhidmatan dengan kelayakan master atau PhD di mana gaji mereka lebih tinggi. So itu antara satu yang kita tunggu pengumuman bagi kerajaan. Sebab mereka dalam buat kajian tentang kenaikan gaji ni, kalau ekonomi bagus, so saya rasa ini bukan satu impian lah. So dia akan cari yang nyata. So kita tunggu sajalah. So cikgu jangan putus asa, kata saya bayar yuran sendiri, sama belajar, lepas belajar tak apa-apa faedah pun. Okay, so manfaat tu ataupun faedah tu akan datang kemudian. Cikgu tunggu je, sabar je. Okay. Yang penting kita dapat ilmu daripada sambung belajar kita dan kita dapat refresh balik kembali ke sekolah, dan yang pentingnya dia ada kebaikan untuk anak-anak muda yang kita yang kita didik tu. Okay, so itu sedikit sebenarnya yang saya dapat kongsikan daripada untuk pagi ini. So saya serah balik pada Dr. Hadi. Okay, thank you very much Mr. Eng. Okay. Pada saya ini satu sesi yang sangat bermanfaat ya, terutama untuk kita melihat sisi-sisi positif sebagai seseorang guru. Seorang guru bagaimana proses dia melanjutkan pengajian itu memberikan satu pembaharuan kepada diri dia. Saya pun boleh kata hebat jugalah Cikgu Eng memberikan satu insight. Bagus, satu tema yang sangat bertepatan lah dengan apa yang kita bincang, insight from an expert teacher.
saya memang sudah lama memerhatikan Cikgu Eng punya kemampuan ya. Dan saya ingat percayalah, sangat percaya, terutama bila dia kata dia berminat dengan program EDD ya. Betul. Okey. Betul ya. Nanti satu masa nanti, tak lama dah, insyaAllah tahun depan kalau tak ada halangan, kita akan mula menawarkan program EDD. Program EDD tu apa? EDD ni adalah dia setaraf PhD, Doctor of Education, setaraf PhD, tetapi half, saya boleh kata half daripada EDD itu adalah masuk kelas. Okay. Dan half lagi, separuh lagi adalah buat research. Okay. Saya melalui proses yang sebegitu sewaktu saya di Amerika. Sebab tu, kalau cikgu-cikgu semua ada minat untuk mengetahui EDD itu bagaimana, okay, boleh juga hubungi saya. Kerana saya juga diamanahkan oleh fakulti untuk menjalankan fungsi ketua kepada EDD program pendidikan STEM. Okay? Saya juga diberikan amanah tersebut. Okay, jadi saya pernah juga melalui proses EDD itu. Silakan. Silakan bertanyakan kepada saya, kepada melalui WhatsApp yang tadi saya ada tunjukkan. Okay. Kerana itu sesuatu yang dikatakan elemen baru di dalam peringkat pendidikan tinggi, khususnya di Malaysia. EDD ini sesuatu yang dia agak uncommon, sesuatu yang bukan semua universiti ada. Tapi UTM melihat kepada satu elemen baru, elemen baru yang perlu ada dalam universiti untuk kita buka lebih ramai guru untuk masuk program seperti EDD. Okey. Untung cikgu, kerana apa? Kalau cikgu dah mengajar let's say 20 atau 25 tahun, boleh transfer kepada kredit dan tidak perlu ambil beberapa kursus lagi dah. Kan? Umpamu macam dah boleh orang kata apa? Fast track lah. Fast track. Yeah. Kan? Sila-sila air bulan, daripada contohnya 10 kursus, hanya perlu ambil 5 sahaja. Kan? Contohlah. Oh, dah jimat 5 kursus dah boleh transfer. Okey. Itu antara perkara yang saya rasakan satu tawaran yang baru yang UTM akan berikan kepada calon-calon, calon-calon peringkat EDD. EDD ni dia ada beza dengan PhD. PhD ni saya boleh kata 99% lah buat research. Tapi EDD ni konsep dia adalah 50 buat research, 50 masuk kelas. Best kan? Memang best. Memang best. Sebab apa? Sebab saya pernah melalui proses begitu sewaktu saya di Amerika dulu. Proses yang saya boleh katakan 50-50. 50 kelas, 50 research. Okay, stay tuned. Kita akan berjumpa lagi pada sesi akan datang. Okay, nak tahu tentang Masters ke PhD ke atau EDD. Oh, okay. Baru tersebut kan tadi EDD. EDD itu, okay, silakan. Hubungi saya untuk kita berbincang. Okay. Jangan risaulah, saya boleh dibohongi pada bila-bila masa. WhatsApp saja. WhatsApp memang senang lah. Kadang-kadang email tu nampak formal sikit kan. Tapi kita go informal. Guna email, guna WhatsApp, Telegram kan. Telegram tu kadang saya lambat sikit, saya jarang guna Telegram. Saya banyak guna WhatsApp lah. Okay. Apa-apa hal WhatsApp. WhatsApp lah, semua WhatsApp. Okay. So saya rasa itu sahaja. Terima kasih banyak-banyak kepada Cikgu Eng Hengguan atas perkongsian yang sangat insightful, sangat bermanfaat dan membuka minda dan mata kita tentang kebaikan-kebaikan, manfaat atau impak menjadi seorang pelajar postgraduate dan bagaimana dia memberikan satu nilai baru kepada diri seorang pendidik. Itu sahaja. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita jumpa lagi. Bye-bye.